Hari ini aku nak belanja kucing aku makan ayam rebus. Memula ayam tu kau rebus dulu, lepas tu kau asingkan daripada air dia. And then ayam tu kau cari-cari sikit lah. Kasar pun tak apa. Sebab nanti bila dah macam ini, kau kena masukkan dalam blender kering. So blender kering ni kau kena agak-agak dulu dia punya ni. Kena agak-agak. Boleh tutup ke tak? Bila dah boleh tutup macam ni, kau boleh terus blend. Kau blend tak halus pun tak apa. Kalau blend kasar pun okey. Tapi aku buat blend halus lah macam ni. So bila dah blend halus, aku masukkan dalam bekas untuk simpan. So baki tu kau habiskan lah, siapkan semua. So aku try masukkan dalam nasi. Dalam 2-3 sendok macam tu lah. Lagi banyak lagi sedap lah. Aku bagi nasi tak apa-apa. Aku tengah tunggu makanan kucing aku daripada Shopee, tak sampai lagi ni guys. So aku bagi lah nasi dulu macam ni. Okay, ni tekstur dia. Kalau lagi banyak lagi sedap. So aku terus bagi pada kucing-kucing aku. Diorang makan laju je lah ni untuk makan malam diorang. Sementara nak menunggukan kibul tu sampai kan. Yang kucing yang kat atas tu, si Nala tu, dia memang macam itu. Dia tak join abang-abang dia makan. Tapi yang penting kau tengok kucing-kucing aku makan, memang tak toleh kiri kanan dah.